Banyak ni sisa makanan. Apa nak buat ya? Baca kompos. Ini bekas apa ya? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Izin Irvina, murid di kelas 6 Anggrek dari Sekolah Kebangsaan Jenjarung, Kuala Langai. Di bawah program Misi Aljazari dalam pertandingan inovasi 3R, saya telah menghasilkan satu projek inovasi yang diberi nama Smart Compost House. Isu tercetusnya idea ini ialah terdapat banyak logokan bahan buangan tidak terbiodegradasi di persekitaran seperti plastik, kaca dan logam. Ketiadaan bekas sesuai untuk saya membuat baju kompos. Berkonsepkan 3R iaitu Reduce, Reuse, Recycle, saya telah menggunakan bahan-bahan utama seperti 2 bekas tong cat bersaiz 5-7 liter, lebihan-lebihan batang pipe PVC, gam, roda dan lain-lain. Smart Compost House merupakan sebuah bekas yang direka bagi kemudahan saya menghasilkan baju kompos. Projek inovasi ini terdiri daripada 2 bahagian utama, iaitu bahagian bekas atau bahagian berpenutup. Terdiri daripada 2 tong cat yang digabungkan. Tujuannya untuk memudahkan pemasangan roda di bahagian bawah. Bekas ini dijadikan untuk mengisi sisa-sisa makanan atau sayuran yang hendak dijadikan kompos. Di bahagian dasar bekas, terdapat pembengkang yang diletakkan sebagai penahan kepada bahagian kedua. Bahagian penutup mempunyai lubang yang berfungsi sebagai perantara antara bahagian bekas dan penggaul. Bahagian penggaul bahagian ini boleh diputarkan dengan cara memutarkan bahagian pemegang yang berada di bahagian atas penutup. Ia berfungsi untuk menggaul sisa-sisa makanan atau sayuran supaya bercampur rata. Bahagian ini diperbuat daripada cantuman batang pipe PVC terbuang. Projek inovasi ini mesra pengguna kerana ia boleh dibuka bagi tempoh pembersihan. Ia juga mudah dialirkan kerana mempunyai roda di bahagian bawah. Ia juga menjimatkan kos kerana ia diperbuat daripada bahan buangan. Diharapkan dengan projek inovasi ini dapat memberi manfaat kepada alam sekitar. Selain dapat membantu dalam pengurusan bahan buangan, iaitu mengamalkan amalan 3R dan seterusnya, baju kompos yang dihasilkan dapat digunakan untuk meningkatkan hasil pertanian. Sekian, terima kasih.